Kita semua memainkan peranan yang penting dalam menentukan masa harapan kita. Tidak kira umur, jantina, bangsa, agama. No matter who you are. Menino kat ne? Hai no ma kat te? Ulun renghe yuyen. Hari 6 kena 18 Disember. Pakai hak ingan sebagai rakyat Sarawak. Nurun meh ngundi. Demi masa depan Sarawak.